Assalamualaikum dan hai. Mari cikgu ajar tolak berulang-ulang untuk murid tahun 3. Mari belajar matematik tahun 3. Sudah tentunya bersama cikgu matematik anda, Cikgu Amalina Jajuli. Duduk diam-diam ya. Subscribe, tekan loceng, like dan share. Terima kasih semua. Gambar yang diberi menunjukkan keadaan di sebuah nursery pokok bunga. Di situ ada 2,458 batang anak pokok. Datang sebuah kenderaan pacuan 4 roda membeli 12 batang anak pokok. Tak lama kemudian, datang pula sebuah lori membeli 103 batang anak pokok. Soalannya, berapakah baki anak pokok? Apabila soalan meminta baki, kita tahu operasi yang terlibat ialah tolak. Apa yang perlu kita tolakkan? Jumlah 2,458 kita tolakkan dengan jumlah pokok, anak pokok yang lori beli tadi, 103. Kemudian kita tolakkan semula dengan 12 batang anak pokok yang telah dibeli oleh kenderaan pacuan 4 roda. Kita selesaikan dalam bentuk lazim. Okey, yang mana kita nak selesaikan? Kita tak boleh selesaikan semua. Kita kena selesaikan satu persatu. Kita selesaikan yang awal. 2,458 tolak 103. Tulis dari belakang. Cari jawapannya. 8 tolak 3, 3 di kepala, kira sehingga 8. Lepas 3, 4, 5, 6, 7, 8. Berapa jari yang keluar? 5. Oleh itu, 8 tolak 3 sama dengan 5. 5 tolak sifar, jawapan dia 5. 4 tolak 1, 1 di kepala, kira sambil keluar jari. Lepas 1, 2, 3, 4. Ada 3 jari yang keluar. Oleh itu, 4 tolak 1 sama dengan 3. 2 tiada nombor hendak ditolakkan, bawa turun dan salin. Hasil tolak yang kita perolehi ialah 2,355. Kita salin ke tepi untuk kita selesaikan tolak dengan 12 pula. Salin betul-betul. 2,355 kita tolakkan dengan 12 salin dari belakang. 2, 1. Jangan lupa garisan untuk jawapan. Okey, kita selesaikan dari rumah sah. 5 tolak 2, 2 di kepala, keluar jari sambil kira. Lepas 2, 3, 4, 5. Ada 3 jari yang keluar. Oleh itu, 5 tolak 2 sama dengan 3. 5 tolak 1, 1 di kepala, kira sehingga 5. Lepas 1, 2, 3, 4, 5. Ada 4 jari yang keluar. 5 tolak 1 sama dengan 4. 3, tiada nombor hendak ditolakkan, bawa turun dan salin. 2, tiada nombor hendak ditolakkan, bawa turun dan salin. Oleh itu, hasil tolaknya ialah 2,343. Baki anak pokok ialah 2,343. Ayat matematik 2,458 tolak 103 tolak 12 sama dengan 2,343.
Lihat contoh nombor 2 pula. Nombor 2 telah diberi ayat matematik 4267·29·301. Kita selesaikan dalam bentuk lazim satu persatu. Yang mana kita nak selesaikan dahulu? Dah tentu operasi pertama 4267·29. Okey, salin 4267·29 salin daripada belakang 9, 2. Jangan lupa garis untuk jawapan. 7 tolak 9 tak boleh sebab 7 lebih kecil daripada 9. Kita pinjam pada rumah puluh. Pinjam 1, rumah puluh tinggal 5. 17 tolak 9, 9 di kepala, kira sehingga 17. Lepas 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Berapa jari yang awak yang keluar? Ya, 8. Jadi jawapan dia 8. Baiklah, tengok pada rumah puluh pula. 5 tolak 2, 5 tolak 2, 2 di kepala, kira. Lepas 2, 3, 4, 5. Berapa jari yang keluar? 3. 2, tiada nombor hendak ditolakkan, bawa turun dan salin. 4 juga, tiada nombor hendak ditolakkan, bawa turun dan salin. Jawapannya ialah 4,238 perlu disalin di sebelah untuk kita selesaikan operasi seterusnya. Operasi seterusnya ialah tolak dengan 301. Salin dari belakang. 1, 0, 3. Jangan lupa garisan jawapan kamu. 8 tolak 1, 1 di kepala. Kira sehingga 8 sambil keluar jari. Lepas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 jari dikeluarkan. 8 tolak 1 sama dengan 7. 3 tolak 0, 3. 2 tolak 3 tak boleh. Kita pinjam pada rumah sebelah iaitu rumah ribu. Pinjam 1, rumah ribu tinggal 3. Okay. Rumah ratus 12 tolak 3. 3 letak di kepala. Kira sambil keluarkan jari sehingga 12. Lepas 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Berapa jari kamu yang keluar? Okey, 9. Oleh itu, 12 tolak 3 sama dengan 9. 3 pada rumah ribu, tiada nombor hendak ditolakkan. Bawa turun ke bawah dan salin. Oleh itu, jawapannya ialah 3,937. Ayat matematik tersebut iaitu 4,267·209·301 sama dengan 3,937. Contoh ketiga, diberi ayat matematik 7,167·3,481. Mari kita selesaikan sama-sama dalam bentuk lazim. Kita perlu selesaikan operasi yang pertama. 7,167 ditulis dari belakang. 7, 6, 1. Gariskan ruangan jawapan atas dan bawah. Sifar tolak 7 tak boleh, pinjam rumah puluh. Rumah puluh juga sifar, pinjam rumah ratus. Rumah ratus juga sifar, tak boleh bagi pinjam. Kita pinjam rumah ribu. Ribu bagi pinjam 1 pada ratus, ribu tinggal 6. Kita patah balik pada rumah sah. Sa nak pinjam puluh tak boleh. Puluh pinjam ratus boleh. Ratus bagi pinjam 1.
pada 10. 100 tinggal 9. Patah balik pula pada Sa. Sa nak pinjam pada 10. 10 bagi 1. 10 tinggal 9. Okey, mari kita selesaikan yang Sa pula. 10 tolak 7. 7 letak di kepala. Kira sehingga 10 sambil keluar jari. Lepas 7, 8, 9, 10. 3 jari dikeluarkan. 10 tolak 7 sama dengan 3. 10 pula. 9 tolak 6. 6 di kepala. Keluar jari sambil kira. Lepas 6, 7, 8, 9. 3 jari yang keluar. 9 tolak 6 sama dengan 3. Pergi pada 100 pula. 9 tolak 1. 1 di kepala. Kira sambil keluar jari sehingga 9. Lepas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Berapa jari yang keluar? Ya, 8. 9 tolak 1 sama dengan 8. 6, tiada nombor hendak ditolakkan. Bawa turun dan salin. Jawapan ini kita perlu salin di sebelah untuk kita selesaikan soalan seterusnya, iaitu tolak 3,481. Salin betul-betul ya jawapan. 6,833. Kita tolakkan salin dari belakang. Baiklah, kita selesaikan. 3 tolak 1. 1 di kepala. Kira sehingga 3 sambil keluar jari. Lepas 1, 2, 3. 2 jari keluar. 3 tolak 1 sama dengan 2. 3 tolak 8. Untuk rumah puluh tak boleh. Pinjam sebelah pada rumah ratus. 100 bagi 1. 100 tinggal 7. Rumah puluh, 13 tolak 8. 8 di kepala, keluar jari sambil kira. Lepas 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ada 5 jari yang keluar. Oleh itu, 13 tolak 8 sama dengan 5. 7 tolak 4. 4 di kepala, keluar jari sambil kira. Lepas 4, 5, 6, 7. 7 tolak 4 sama dengan 3. 6 tolak 3, 3 di kepala, keluar jari dan kira. Lepas 3, 4, 5, 6. Ada 3 jari yang keluar. Oleh itu, 6 tolak 3 sama dengan 3. Hasil tolak berturut yang kita dapat ialah 3,352. Oleh itu, ayat matematik bagi 7,000 tolak 167 tolak 3,481 ialah 3,352. Baiklah, sampai di sini sahaja. Jumpa lagi. Nak tonton lagi video Cikgu Amalina Jajuli? Klik like, subscribe dan tekan loceng. Terima kasih semua. Sayang kamu semua.